Golden Gals Gamer. Cantik aku. Tak nampak. Dah aku nampak ada paying tadi. Aduh. Ambil lah trik. Jangan takut lah. Kau asal takut-takut belum menang. Takut kot. Okay. Kau tengok. Dia rush. Nice. Dia rush mana dah tadi? Dah mati lah. Tak. Aduh, Ashpapi, sial tu. Depan ni. Nice. Tak naik, kebi. Atas. Kejut aku lah. Tang kecil. Ada lobby obvious. Ya, ini paradok, ni paradok. Mister. Kau tengok kat sana. Mister full. Nasib aku tak mati. Ya ni, AV. Nice one, apa nak? Power. Pierce, pierce. Cantik lah, you. SMB, eh. Top. Wih, cantik. Wah, kita boleh menang. Syang, kau. Belum apa-apa yang cakap kalah. Aku jotos sebenarnya kau, aku jumpa kau. Marilah. Lala. IGN dorang je takutkan kau, Syah. Tak ada. Mana itu? Mana? Jangan gatal lah. Apple, lepas kau ada parah pun. Go Syah. Aku takut. Oh, thank you. Aduh. Tak kecil. Nampak eh? Nampak. Kamera aku nak nampak kau. Bawa you sayang, bawa you. Eh, salah. Ni nak bagi dia hidup. Sampai nak. Bias papi apa? Ah? Parah. Rain. Mana tu? Tiba. Siapa dah? Bakal. Aduh. Jadi 10. Eskalator dia. Oi. Backstep. Aduh. Lepas kita try rush bias semua. Gibi, stick. Dalam bi. Cepat. Baik, lain. Partner siapa tu yang penting? Masuk bi. Tanya ni siapa? Alamak, dalam B.
masuk, masuk. Jaga back side. Dia masuk, dia masuk, dia masuk. Oh. Tidak mengapa, tidak mengapa. Ah, shut up, shut up. Dah spawn my mistake. You don't spawn my mistake. Oi. Mana? Eh, dia give me, dia give me. Eh, atas aku, atas aku. Tahu, tahu. Kan. Aduh, sakit gila. Sakit gila. Oi, bodoh. Aduh, esa. BB dah masuk, BB dah masuk. Satu dekat apalah? Ha tu. Dekat resport. Ada pandu luar, tanggu luar. Tanggu besar. Parti B. Ah, kan. Main-main. Satu jam ni. Macam punya weh. Eh, hey, bullet, bullet, berapa? Jaga belakang ni. Kau ke rumah weh. Dekat atas, atas. ID siapa? Parting A. A ke B? I don't know. I don't know. Oi. Balik ah. Alah Syah. Eh, kapak ada eh, kapak. Depan kau ada cap. Eh, kapak, kapak, kapak. Eh, kapak ribut dah. One more, one more. Kapak. Baik lah, partner. Link malam tapi. Eh, boleh, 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 kemah, kemah, kemah. Syah, sini Syah. Syah, Syah senyap. Nak koyak ke? Sama, aku nak ambil mood ni. Ambil mood, tak apa, jangan ambil hati aku lah. Syah! Datang, kau datang pula. Ay, aku tak tahu. ID dia ni. Eh, tak, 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 tak. Tak, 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 tak. Semua A, semua. Eh, CP ada, CP ada. Dapat tu. Mak parah dah hilang ah. Boleh. Kau buka rumah mesti. Baik ah, apa-apa kita dua atas apa baik. Main lu, main. Kedai. Main lu, main lu, main lu, main lu, main lu. Eh, dekat sini tu dia. Oi. Eh, parah dekat B-in, B-in. Apa dah masuk pun. B, B, B. Baik, baik, baik. Ah, lobby, lobby, lobby. Sini apa satu eh? Mbak nak cek ke? Kasih dia main. Eh, sini, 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 sini. Wan, jangan koyak, Wan.
Nah, slot satu. Siapa tu? Slot satu boleh. Tengok aku lah. Menang kalah. Sekejap. Eh, ramai kat respon dia. Korang hulu. Bandar luar. Respon kanan. You, bawa you, bawa you. Wah, pakai more makro apa? Imbat lah bodoh. Boleh pakai main ID chai. Jangan rush. Dia main hold. Kau lagi muda apa hal belaku? Kau yang bukan tu. Bodoh memang. Alah aku nak main bodoh ni. Aduh dah masuk eh. Aduh, depan kau. Masuk. Eh, dalam B. Baik, menang. Jangan kalah. Kalah semua sunat sudah. Kalah semua sunat. Tadi ya. Kau setting itu. Baiklah pul. Luar. Dekat luar. Lek. Jangan. Imbat tu. Skinshot. Eh, pahal lift. Wah.